So let's look at this example. A 10-meter ladder rests against a vertical wall, see figure below. If the bottom of the ladder is sliding away from the base of the wall at the rate of 3/4 meter per second, how fast is the top of the ladder moving down the wall when the bottom of the ladder is 6 meter from the base? So kalau kita baca pada soalan di sini, okay, ni figure dia dah bagi. Dia kata ada 10 meter tangga, dia berehat pada, bukan dia berehat, maksudnya kita letakkan tangga kita dekat dinding kita ni. Okay. Jadi kalaulah bawah tangga kita ni, yang ni, okay, dia sliding away, maksudnya dia tergerak, okay, dia tergerak pada kadar 3/4 meter per second. So kalau kita tengok sini, kita bagi nama dia sebagai X kan. Jadi length ini, maksudnya X ini dia bergerak daripada wall tersebut, maksudnya dxdt lah. So dxdt adalah 3/4 meter per second. So dekat sini kita boleh nampak yang ini membawa maksud dxdt. So dxdt adalah 3/4 meter per second. So kalaulah yang ini bergerak sebanyak 3/4 meter per second, berapa lajukah? Berapa lajukah? So berapa lajukah yang atas ini akan menurun? So bila dia bergerak ke sini, yang ni akan terturun lah kan, terturun bawah macam tu. Okey, jadi dia tanya berapa laju dia akan terturun bawah. So maksudnya dia nak cari dy dt. So untuk ayat ini dia nak cari dy dt. Berapa lajukah dia akan turun ke bawah? Okey. Apabila so dia kata apabila bottom of the ladder ni 6 meter from the base. Maksudnya bila X ni sama dengan 6. Okey, dia adalah sama dengan 6. Jadi, erti kata yang lain, apa yang kita nak adalah kita nak dy dt bila X dia sama dengan 6. Okey, so kita nak cari dy dt bila X sama dengan 6 kan? Okey, so macam mana kita nak buat adalah first kali kita kena tengok apa formula yang kita boleh guna dekat sini. Jadi kalau kita tengok pada sini as a whole, ini adalah konsep Pythagoras theorem. Kenapa? Sebab kita ada right angle triangle dekat sini. So bila kita ada right angle triangle ya, kita boleh guna konsep Pythagoras theorem, di mana kita ada side ini dan side ini. Jadi tapi kita tak tahu side ini nilai dia berapa, side ini nilai dia berapa kan. So dia unknown lah dekat sini. So means that apa yang kita boleh buat by using Pythagoras theorem, so we got tan squared sama dengan x squared tambah y squared. Okay, now bila saya nak differentiate dia, saya nak differentiate equation ni, saya akan differentiate with respect to t lah. Sebab saya tahu saya nak over dt kan. Saya nak tengok berapa laju dia. Jadi saya akan differentiate dia with respect to t. So differentiate tan squared with respect to t, saya akan dapat kosong lah sebab differentiate constant. So differentiate x squared, saya akan guna implicit So differentiate x squared with respect to t, so saya akan dapat 2x dx dt. Okay, now differentiate y squared with respect to t, saya akan dapat juga 2y dy dt. Sebab dekat sini unknown saya, x tu unknown, y pun unknown, dia adalah function, x pun function, y pun function, dan saya nak differentiate with respect to t. Jadi everything yang tak ada kena dengan t, saya kena tulislah dx dt, dy dt. Okay, sebab s dengan y dekat sini bukan constant, dia adalah function. Jadi by using implicit differentiation, jadi saya akan differentiate equation ini with respect to t. Okay, jadi differentiate x squared dapat 2x tapi ada dx dt. Differentiate y squared dapat 2y tapi ada dy dt. Okay, so sekarang ini saya nak dy dt. Jadi jadikan dy dt sebagai subjek. So dia bawa pergi sebelah, so jadi 2y dy dt is equal to negative 2x dx dt. So dy dt adalah negative 2x dx dt over 2y. So kita nampak dua-dua ni boleh cancel. So we got negative x dx dt over y. Okay, so dekat sini kita hanya diberi bila x dia sama dengan 6. Okay, jadi by using Pythagoras theorem juga, tan squared sama dengan x squared tambah y squared, nak dapatkan nilai y. Sebab apa? Sebab dy dt kita ni ada huruf y juga. So kita tak tahu nilai y ni berapa bila x dia sama dengan 6. Jadi kita kena carilah. So tan squared equals to 6 squared plus y squared. Jadi y squared adalah 100 tolak dengan 36
So kita dapat sini 64, jadi Y adalah 8. Means that dekat sini saya nak cari dy dt bila X sama dengan 6, Y sama dengan 8. So kita gantikan nilai. So negatif 6. So dx dt ni kita tahu nilai dia adalah 3/4. So kita gantikan saja 3/4. Kemudian Y ni sama dengan 8. So just tekan je kalkulator. So kita dapat sini adalah negatif 9/16. Okay, so kalau kita perasan dekat sini kita dapat negatif. So negatif tu maksudnya rate kita decrease lah. Yelah, betul lah kan? Sebabnya daripada yang besar tadi dia jadi shrinking kan, jadi kecil kan. So maksudnya dia menurun lah. So logik lah bila kita punya rate akan jadi negatif sebab dia makin menurun. So dekat sini kita akan dapat dy dt adalah negatif 9/16.